kita baru saja habis surgery tadi. So alhamdulillah surgerinya successful. So kita hari ni nak discuss pasal Pyometra. So what is Pyometra? Pyo tu maksudnya nanah, Metra maksudnya rahim. So kesimpulannya kat situ, rahim bernanah. So macam mana benda tu boleh jadi? Biasanya kebanyakan sebab hormonal changes lah semasa estrus cycle ataupun on heat. Lepas tu nombor dua, boleh jadi juga sebab mungkin animal tu ada ambil ubat yang progesterone based semasa untuk kontrol dia daripada mengandung sebelum tu. So selalunya semasa prosedur surgery Pyometra ni, disebabkan oleh rahim tu dah penuh dengan nanah, kita akan mandulkan terus kucing ataupun anjing tu lah selepas prosedur tu, sebab kita nak betul-betul total keluarkan semua infection daripada kawasan rahim tu untuk mengelakkan infection tu elok-elok dekat bahagian rahim saja, dia akan extend masuk kat dalam jantung semua, jadi darah berkuman. Itu yang kita concern lah. Jadi kesimpulannya tu, selepas prosedur ni kebanyakannya memang kucing tu dah disterilkan terus. Okay, sekian sahaja. Bertemu lagi dalam Super iVet sesi yang akan datang. Sekian.